Dalam sejarah Raja-Raja Alam Melayu, khususnya di Tanah Melayu, atau pada masa kini, negara tercinta kita Malaysia, perkahwinan antara Raja-Raja Melayu dengan wanita berbangsa asing bukanlah sesuatu yang asing dan baharu. Jika kita telusuri catatan sejarah alam Melayu, seawal zaman Kesultanan Melayu Melaka, terdapat catatan daripada manuskrip Sulalatus Salatin yang menceritakan berkenaan perkahwinan seorang putri raja berbangsa Cina daripada tanah besar Cina yang bernama Puteri Lipo berkahwin dengan Sultan Mansur Shah setelah beliau memeluk agama Islam. Itu adalah catatan sejarah yang tidak dapat disangkal lagi. Lebih menarik lagi, lebih awal daripada zaman tersebut, terdapat catatan Portugis menulis bahawa Megat Iskandar Shah, Raja Melaka yang kedua, pernah berkahwin dengan seorang gadis anak kepada seorang kapten kapal Cina yang menetap di Melaka. Tahukah rakan sepopuler sekalian bahawa Kesultanan Johor Moden mencatatkan ramai wanita berbangsa asing dikahwini oleh Sultan-Sultan Johor dan pernah ditabal sebagai Sultanah Johor? Almarhum Sultan Abu Bakar. Almarhum Sultan Abu Bakar Johor pernah berkahwin dengan 3 orang wanita berbangsa Eropah, Cina dan Turki Kaukasan. 2 daripada mereka pernah ditabal sebagai Sultanah Johor ketika zaman pemerintahan baginda. Pertama ialah seorang wanita berketurunan kacukan Eropah dan Cina, iaitu Cecilia Katerina Lang. Bapanya berasal dari Denmark yang menetap di Bali, manakala ibunya merupakan seorang wanita berbangsa Cina. Setelah memeluk Islam dan berkahwin dengan Sultan Abu Bakar sekitar tahun 1870, beliau memakai nama dan gelaran yang amat mulia Cik Puan Besar Zubaidah. Bagindalah merupakan bonda kepada Sultan Ibrahim Al-Mashhur yang menggantikan takhta ayahanda baginda. Almarhum Sultan Abu Bakar juga berkahwin dengan seorang wanita berbangsa Cina bernama Wong Ah Giu. Beliau merupakan anak seorang pedagang Cina terkenal yang menetap di Singapura. Setelah memeluk Islam dan berkahwin dengan Sultan Abu Bakar sekitar tahun 1880-an, beliau ditabalkan sebagai Sultanah Johor dengan memakai nama dan gelaran Sultanah Fatimah. Baginda mangkat pada awal tahun 1890-an. Cik Puan Aminah, iaitu adik-beradik dengan Sultanah Fatimah, berkahwin pula dengan Ungku Abdul Majid, adinda kepada Sultan Abu Bakar dan dikurniakan seorang zuriat, iaitu Ungku Maimunah yang berkahwin dengan sepupunya, Sultan Ibrahim Al-Mashhur. Ketika zaman pemerintahan Sultan Abu Bakar juga, hubungan diplomatik antara Kerajaan Johor dengan Kerajaan Khilafah Turki Uthmaniyah begitu erat. Baginda pernah berkahwin dengan seorang gadis berbangsa Kaukasan, Caucasian, dari Istanbul, iaitu Khadijah Hanum, pada awal tahun 1890-an dan ditabal sebagai Sultanah Johor dengan gelaran Sultanah Khadijah. Melalui perkahwinan tersebut, baginda berdua dikurniakan seorang putri bernama Tunku Fatimah. Almarhum Sultan Ibrahim Al-Mashhur. Seperti almarhum ayahandanya, almarhum Sultan Ibrahim Al-Mashhur juga pernah berkahwin dengan beberapa orang wanita berbangsa Eropah dan India. Baginda sendiri berdarah kacukan bangsa Eropah dan Cina pada sebelah nasab bonda baginda. Baginda pertama kali berkahwin dengan sepupunya, Ungku Maimunah yang berketurunan Cina pada nasab sebelah bondanya, seperti mana yang telah dijelaskan sebelum ini, dan baginda memakai gelaran Sultanah Maimunah. Bagindalah bonda kepada Sultan Ismail yang menggantikan takhta ayahandanya. Kali kedua Sultan Ibrahim Al-Mashhur berkahwin pula dengan seorang wanita yang dikatakan berketurunan India dan ditabal sebagai Sultanah Johor dengan gelaran Sultanah Rogayah, Ruqayyah. Melalui perkahwinan tersebut, baginda berdua dikurniakan seorang putra yang bernama Tengku Putra Abu Bakar. Putra kepada Tengku Putra Abu Bakar, iaitu Tengku Sulaiman pula, berkahwin dengan seorang putri kepada Tuanku Syed Harun Putra Jamalul Lail, Raja Perlis. Dan beliau pernah ditabal sebagai pemangku Raja Perlis ketika Tuanku Syed Harun Putra bertakhta sebagai Yang di-Pertuan Agong ketiga. Perkahwinan kelima baginda adalah dengan seorang wanita Inggris bernama Helen Bartholomew di London dan ditabalkan sebagai Sultanah Johor dengan gelaran Sultanah Helen Ibrahim pada tahun 1931. Setelah mereka berdua berpisah, Sultan Ibrahim Al-Mashhur mengahwini seorang lagi wanita berbangsa Eropah, yaitu Marcella Mendel, yang memeluk Islam dan menukar namanya kepada Fauziah. Ditabal sebagai Sultanah Johor sekitar tahun 1940-an dengan memakai gelaran Sultanah Marcella Ibrahim. Melalui perkahwinan tersebut, baginda berdua dikurniakan seorang putri bernama Tunku Miriam
almarhum Sultan Mahmud Iskandar Johor. Seperti nendanya, almarhum Sultan Mahmud Iskandar Johor juga pernah berkahwin dengan seorang wanita berbangsa Inggris bernama Josephine Ruby Trevorrow. Setelah memeluk Islam dan berkahwin dengan Baginda Sultan Iskandar, beliau memakai nama dan gelaran Cik Puan Khalsom. Bagindalah bonda kepada Sultan Ibrahim Ismail yang memerintah negeri Johor pada masa kini dan juga bonda kepada Tuanku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah yang merupakan Raja Permaisuri Pahang pada masa kini. Begitulah kisah perkahwinan dari Istana Johor yang telah merakam sejarah hubungan erat antara orang Melayu dan negara luar yang dimeterai dengan ikatan perkahwinan. Patutlah keturunan diraja Johor semua cantik dan kacak. Dapat sesuatu? Sekiranya info ini memberi pengetahuan baru, sudikanlah subscribe, tinggalkan komen bermanfaat, dan share kepada ramai orang.